Hari ini patient ini dari Perak dan hari ini kita telah menanam jambang hari ke-7 dengan teknik Smart FUE. Mari kita lihat macam manakah wajah yang patient ada sekarang. Inilah design yang patient nak dan design ini untuk menunjukkan wajah yang lebih tajam. Inilah sideburn. Ini ialah angle of the mandible. Inilah jawline. Yang inilah goatee, the beard. Yang ini misai yang sebelah kiri, misai sebelah kanan. Yang tengah ini ialah fighter. Di sini kita telah meningkatkan kebaratan lebih sikit. Dan bila turun di sini ialah goatee. Dan di sini juga kita meningkatkan kebaratan lebih sikit untuk membagi beard yang natural dengan normal. Di atas sebelah sini nampak kuning sikit. Ini ialah darah yang telah beku dan sedang bersumbur dengan cantik. Tidak ada pendarahan yang ketara. Dan kita dapat lihat semua graf yang kami telah menanam sini masih ada lagi dan mengikut design dan dengan angle dengan direction mengikut international standard untuk membagi jambang yang cantik. Design ini ialah untuk membagi definition kepada mustache. Di sini kita turun sikit untuk membagi definition kepada mustache. Ini macam V shape di sini. Inilah goatee, inilah jambang yang sebelah kiri di sini.